بيب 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم إن هذا المرض جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرفه عن من تشاء اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا أزواجنا وذرارينا، وبلادنا، وبلادنا وبلاد المسلمين. واحفظنا مما نخاف ونحذر، فأنت خير حافظا، فأنت. assalamualaikum hai salam sejahtera. jumpa lagi untuk video kali ini Okay, kepada mereka yang baru sampai ke channel ni atau saluran ni Nama aku Afdaludin Zanudin Ada yang panggil aku Afdal Ada yang panggil aku Din So ikut mana yang kau selesa nak panggil lah So Kebiasaannya dekat sini Aku akan kongsi dengan korang pasal Grab atau E-Hailing lah Ya okay? So hari ni nak kongsi dengan korang beberapa artikel Okay, Haa um, semuanya kontroversi terjadi 2 3 hari ni okey so nak bermula dengan okey ni a uh, post dalam group uh, dunia teksi tak selaku dunia teksi ke okey betul ah uh, bukan ni Malaysian Taxi Organisation ha okay okey ni dah a uh, post dia di share daripada daripada dunia teksi Ya uh, betul lah okey <coughs> so aku baca sikit dengan tajuknya SPRM disaran masuk ke dalam APAD. Ah ha, sebab sebelum ni pun dah pernah ada report tak silap aku. <laughs> Okey tak apa ah um, baca sikit. Um ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sudah tiba masinya Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM masuk ke dalam agensi pengangkutan awam darat APAD. Okey kerana tidak mustahil gejala rasuah sangat besar dan masih berlega-lega di dalam agensi tersebut khususnya melibatkan isu pentarifan e-hailing. Okay, lepas tu, jika dulu mereka suruhan jaya, mereka sangat kebal tetapi kini mereka cuma agensi. Sehubungan so, dengan itu, diharapkan SPRM dapat melakukan siasatan terhadap APAD. Hanya dengan siasatan sahaja, APAD boleh mendabik dada mereka bebas rasuah. Uh, apakah yang mendorong mereka mewujudkan kelas persendirian e-hailing Sedangkan aktiviti yang dijalankan oleh pemandu e-hailing adalah Aktiviti yang 100% sama okay? Dengan aktiviti yang dijalankan oleh pemandu teksi Iaitu mengambil dan menghantar penumpang dari satu destinasi ke satu destinasi Dengan mengenakan sesuatu kadar upah atau tambang um, uh, Okey, aku... Ni aku nak ulas sikit okay, Dekat sini aku terpaksa <coughs> Kurang bersetuju eh? Kurang Dia tak adalah 100%, 100 sama bai. Sebab untuk e-hailing Kami boleh ambil dan menurunkan penumpang Dengan menggunakan aplikasi sahaja Okay ha, tu je beza dia sebenarnya So 90% sama Ataupun 90% sama 95% je yang sama Sebab teksi Lebih dia Ambil orang tepi jalan boleh Guna app pun boleh So kalau mana persendirian e-hailing ni Memang guna aplikasi saja 100% aplikasi uh, So orang tahan tepi jalan tak boleh ambil Kalau ambil juga jadi salah lah So jadi kereta sapu So kat situ Kita tak 100% sama ya eh? Sebab tu aku ada fikir juga nak buat keluar teksi ha. Okay lepas tu dia kata kat sini Kami yakin hanya rasuah sahaja yang akan menyebabkan mereka mengambil mengambil tindakan mewujudkan kelas persendirian e-hailing bagi melindungi kepentingan syarikat-syarikat e-hailing kerana jika mereka mentarifkan aktiviti e-hailing sebagai kelas komersial sudah pasti syarikat e-hailing akan mengalami kerugian. Oh ya ke? Tolonglah SPRM tolong masuk ke dalam apat kami rakyat yang dizalimi. Warga teksi negara mahukan keadilan. Ha. Okey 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 okey. So macam biasalah masih tak berpuas hati um, So tu okey <coughs> Rentetan dengan post tu okey uh, Rentetan uh, daripada post tu lah So pihak uh, apa Eh? Sekejap Ok pihak apat uh, buat laporan polis terhadap Kamal lah Encik Kamal kita uh, Mereka uh, Ni post dia kat sini mereka bukan nak berusaha membetulkan keadaan tetapi mereka mengambil jalan mudah dengan membuat laporan polis bagi menutup mulut aku. Ha. Tidak mustahil mereka inilah adalah saki baki zaman Anthony Lock dan Dahlan Makmur yang masih tinggal dalam apat. Aku akan terus lawan selagi nasib pemandu teksi kereta sewa tidak diberi pembelaan yang sewajarnya insya-Allah. Hmm um yang ber, memperjuangkan hak teksi tu okey bagus okey tak ada hal tapi kan okey macam ni kalau diletakkan um dari sudut apa nama ni orang biasa kan orang biasa yang tak tahu apa-apa yang terjadi mungkin akan cakap um <coughs> ah ni apa nama ni ni apa dah goyang ah ni kan apa dah goyang ah ni tu dia jadi repot polis ni ah terhadap apa nama ni uh, ya terhadap uh, laporan yang dibuat oleh Cik Kamal kita ni ataupun persatuan teksi kan kita fikir macam tu tapi kalau ditengok dari sudut lain okey laporan polis ni dibuat mungkin uh, mungkin eh, aku tak tahu betul ke tak uh, mungkin uh, berlaku ten uh, berlaku kekasaran ke kan uh, jadi ada ugut-ugut ke uh, kan mana tahu kita tak tahu Ha, kita tak tahu. Kita tak tahu sebab sampai apat buat laporan polis. Kan? Ha. So macam mana tu? Kalau beri suruh orang biasa okey, uh, apat dah panas buntut dan dia nak tutup mulut si Kamal ni. Kengam okay, ngam, tapi mungkin dalam proses nak buat tu a uh, Cik Kamal kita ada buat uh, macam nilah uh, kasar ke apa tak tahu. Tu sudut lain. Ni aku bagi dua aku tak ada tak, nah, tak ada nak kata Encik uh, Kamal ni bersalah tak Dia ialah kita kena support juga tak ada taksi tak ada juga e-hailing sekarang ni kan ah ha, so kita kena pandang daripada dua sudut ni aku tak ada kata 100% cik Kamal ni salah so apa punya salah pun kita tak tahu tak tahu juga so kita tak tahu cerita sebenarnya ni ah ha, so ni post ni ah pada setakat aku buat video ni 17 jam yang lepas so mungkin sehari yang sudahlah semalam punya ceritalah ah ha, ni nak kata kalau kata uh, apa nama ni uh, benda ni daripada zaman Anthony Locke uh, Dahlan Mahmud ni aku rasa sebab bila okay cerita ni aku cerita lagi aku dah cerita tu lagi. aku cerita lagi um, Anthony Locke uh, apa nama ni PH menang je apa nama ni pilihan raya hari ni contoh eh hari ni dia, uh, dia menang and lepas tu dah umum siapa Perdana Menteri dah angkat sumpah Hamda semua siapa menteri sekalian-sekalian -sekal menteri so Anthony Locke jadi Kementerian, uh, Menteri Pengangkutan Besok tu teksi dah terus serang kot <guruh> Suruh dia Suruh kuat kuasakan undang-undang Untuk e-hailing So aku rasa, tak rasa Anthony Lok ni salah Kan kalau Anthony Lok ni Yang geram dengan dia Yang pemandu e-hailing geram dengan dia Aku ampun lagi lah Tapi kalau pemandu teksi Pun geram juga sebab Yang sama Anthony Lok ni lah yang uh, Dah kena ambil PSV Kena pergi buat puspakor membeli semua kan Insurance semua tak tahu nak cakap lah benda ni aku Sebab dah libatkan politik ni <tuh> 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 Payah kerja macam kita ni Kita macam niaga kan So Kita tak nak Kalau boleh aku semua tak bersuka sangat politik ni Tapi kita politik ni Terlibat secara tidak langsung dengan kita kan Kau suka tak suka Benda tu ada juga So itulah Payah lah Politik-politik ni Ada Sebab itulah Apa nama ni Si Kamal ni Walaupun pilihan raya kat Sabah tu hari dia sibuk Turun Sabah kan dia pun macam aku tengok Macam kau pun berkempen juga Kan ha. Dia pun macam berkempen juga Allah khabar. Aku tak tahu lah benda ni nak Aku tak tahu macam mana nak Settle benda ni nak puaskan hati pemandu teksi ha, Aku tak tahu macam mana Okay macam sebelum ni Aku fikir sama ada teksi ikut terus macam e-hailing eh, Sebab teksi asal dia memang daripada my taxi Grab lah kalau grab main taksi dah tukar nama kepada Grab Car dan tukar nama kepada Grab kan. So dia orang memang dah tu. So mungkin sebab uh, kelas kereta tu. Ah uh, kelas kereta tu lah. Uh, tak kuatinya sebab persendirian persendirian eling dengan kelas komersial dah jadi cip, dua kelas yang berbeza. Aku rasa sekarang tu kot point yang dia tak kuati. Yang lain-lain tu semua dia dah okey kot. So kelas kereta je sekarang ni. Ah uh, so macam Anthony Lock cakap juga sampai kesudah taksi memang tak kuati. Okey sebut pasal <coughs> ni tadi laporan polis tu so ni ada benda yang menarik juga ni ni aku dapat daripada uh, page e-hailing FM ok aku tengah slide-slide tu dia aku jumpa satu post ni oh uh, tajuk pun agak panas juga dengan tajuk je Maika pula diheret ke mahkamah ah Maika grab tak, tak, kena tu kan grab Okay, ni baca sikit Aa, malam tadi admin dikunjungi oleh seorang bekas kaki tangan. Okey, ni kaki tangan ni bukan driver eh. Kaki tangan Maika mengatakan bahawa beliau telah memulakan kes beliau terhadap Maika kerana merasakan beliau teraniaya oleh bekas majikannya itu. Ini satu langkah yang sewajarnya menjadi contoh kepada semua warga Malaysia untuk menyatakan bahawa setiap dari kita mempunyai hak untuk diadili secara adil melalui proses perundangan. Admin melihat situasi ini sebagai satu tindakan yang betul di mana jika segala usaha menampakkan jalan buntu maka kita mempunyai hak untuk diadili oleh melalui proses undang-undang. Sementara itu, pertemuan malam tadi turut dihadiri oleh gabungan e-hailing Malaysia yang diwakili oleh Encik Jos Rizal ke Jose Rizal. Jos Rizal? Jos Rizal kot. Sebutan dia. Bagi mendengar dengan lebih jelas kes pengadu ini. Sekian terima kasih. Oh, tak ada cerita apa macam mana kes dia ni kena kena bu, kena buang kerja ke sebab PKP ke apa kan meh so ni muka berada ni dia sensor penyataan kes mahkamah okey jap eh baca sikit <coughs> sila ambil partian. anda dikehendaki pada atau sebelum 20 Oktober 2020 Sebagaimana yang dibenarkan oleh Presiden untuk mengemukakan kepada mahkamah Suatu pernyataan kes berhubung dengan kes tersebut dengan menyerahkan kepada pendaftar di premis tingkat 14 Wisma Pekeso nombor 55 Jalan Tun Razak. Okey. Ah uh, Pekeso punya ofis dekat ni yang dekat kamu baru tu kot. Dalam waktu pejabat atau dengan menghantarnya ke premis tersebut melalui pos berdaftar sebanyak 6 salinan penyata kes tersebut. Tak sekali aku tak faham dia kes apa sebenarnya yang sampai Maika kena saman ni. Sila ambil perhatian lanjut daripada penyataan kes tersebut hendaklah mematuhi peraturan perenggan 3 kaedah 9 so dia tak ada cerita kaedah Kedah mahkamah perusahaan 1967 kegagalan anda mematuhi ok tak ada tulis apa sebab yang Maika kena saman ni tak ada tulis apa sebabnya. eh? so kalau kata tanya aku dia tengah PKP ni mungkin kena kena buang kerja ke tak pasti Ni pun dekat sini pun tak ada cerita Apa cerita Sabana eh ha, So ni Haa mak Ni pun ada komen aku baca Sertakan sekali fakta kes ha, Sebab kita tak tahu apa cerita Apa cerita eh ha, Kita pun tak tahu ha, Payah Man. ayah ni mak Tak tahu ha, Ada komen lagi Latar belakang kes nampak Tak tahu apa cerita ha, ha, Payah so, dia kata sini kaki tangan grab. Aku tak tahu yang ni driver ke. Bila dia kata bekas kaki tangan Maika. Grab. Aku cakap grab tadi. Bekas kaki tangan Maika. So aku rasakan orang yang kerja kat situ bukan driver. So. Itulah. Ah, ha, aku tak tahu ni. Ha. Ni ni kat bawah ni komen cerita pasal driver pula. Driver ke? Ah, uh, so macam mana ni? Macam mana ni? Cerita pun tak sudah macam mana. Payah uh, ni So komen-komen banyak ni Biasalah komen-komen kat bawah ni uh, Semua tanya Apa cerita betul ni uh, Ni cerita pasal driver Aku kalau ikut apa yang aku faham Bila ayat kat atas tu pasal Staff So bila baca komen kat bawah Pasal driver pula uh, Tak tahu Kita tak tahu tau Tak tahulah ceritanya macam mana uh, Kita tunggulah nanti tengok eh, Sebab nak saman grab pun payah Uh, ni Maika pula. Aku tak tahulah. Kan, eh, sebab so kita dah I agree tu kan. Ya. <tuh> ya, yeah. yeah, eh. So, tu dah ada cerita-cerita uh, hangat. Tiga cerita kot. Ah uh, pasal satu, uh, pesawat buat uh, laporan polis terhadap Cik Kamal. Uh, dan juga grab kena saman. So, tak tahu. Yang ni kata, tulis tu staff. So, dekat bawah tu, aku baca pasal driver pula. <tuh> so, tak tahu. Kita tunggu je lah nanti. Kita tengok macam mana apa cerita dia. Uh, ada lanjutan, ada lah video lagi. <tuh> okay. Alright, ah uh, tu je. Sekian sahaja budi saya Afdaludin Zanudie jumpa untuk video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye.